cleaning up all elements water. Bank sentuh pula sen mana je, ambil pelajaran dia. Orang tua dia yang, orang tua mereka ni lah, orang tua jangan ni sekarang ni lah. Yang dah apa orang tua dia yang. India Canada bank tu, Merku Canada bank tu pun macam ni lah, tapi Merku, orang branch tu India, dia tu anda umur ni mana pun orang pasti ni lah, mana dia pun ada, pun mungkin tu orang. Jadi India, kalau tu ni mana tu anda lah, rural lah, rural ni apa, mungkin easier tu. Kalau tu tu apa, kita pun dapat upload ada ni mana, mana nak, mana tadi tu kalau ni, tadi tu orang ni. Kami di sini anggap arah crowd itu je. Mereka tu lepas ni happy meal dia baru kita nak main. Kita nak call tu je bawa tu lah. Ni dia lah transaksi yang mudah dah. Sir, please go to your home branch. Please sir, abis main tu, mana pandai transaksi ni? Bio, allah, semua pandai dah. Orang pun tu baru yang tu pergi pun tu, kalau dia lepas ni cashier lepas ni dah.